Kan? Kebetulan mereka semayang maghrib. Habis-habis maghrib ni kita naik semayang isyak, jamak takdim, qasar dua rakaat. Tak ada masalah. Semayang jumaat pun sama. Kalau kita kebetulan musafir, tengok semayang je, tengok lah. Kita pun tak apa, kita tumpang semayang lah. Semayang jumaat, habis semayang jumaat, kita semayang asar, jamak takdim, qasar dua rakaat alis. Tenang. Boleh ya? Sebab dia tanya, boleh ke semayang jumaat tu ni jamakkan dengan semayang asar, jamak takdim? Boleh, jawapannya. Tak ada masalah. Tapi kita teruslah, tak payahlah nak berdoa dengan imam semua, tak payah. Kita terus naik je. Wallahu'alam. Itu dia. Takat ni. Jamak. Ada apa-apa kemusyikilan? Okey tak, so kita... Ya. Kalau kita buat safar, kita nak niat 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 akhir, tapi nak sempat nak buat tahbir sebab tu macam jam pun. Mana kita boleh buat? Kita buat asar tu pertama. Macam-macam satu kita buat asar. Dan kita tak dapat nak sempat, kita maghrib pun sampai. Kita jam ke apa. Jadi mana kita boleh buat jamak apa ni, tamam atau kasar? Mula perjalanan bila? Mula perjalanan tu waktu bila? Masa-masa kita nak sempat tu lah. Kita mula tu dah masuk waktu tu belum? Alah Zohor lagi, tapi kita niat untuk Okey. Dalam keadaan itu, dalam kecut pandangan saya lah, dalam keadaan itu kita takut sebab takut asal tak sampai. Kita takut sampai sana waktu maghrib. Maksudnya habis lah asal tu, kita habis lah kan. Jadi langkah selamatnya buatlah jamak tak takdir. Nak masuk dia, kita dapat takdir. Kita niat berjalan. Yalah. Zohor kita dapat takdir. Tapi mungkin disebabkan jam atau kita tak jadi mana kita buat kasar ke tamam masa maghrib? Oh, masa maghrib? Haa. Masa maghrib ni? Haa, kita tak sempat. Terus main asar tu? Haa. Kalau jadi tak kodok lah. Tak boleh lah jamak. Kodok tak ada jamak. Haa. Jadi mana kodok tu kena buat tamam lah. Haa. Tak sempat eh? Haa. Tak sempat. Jalan jam. Ya. Tak sempat. Stuck kan? Walaupun ada pendapat mengatakan boleh digunakan pakai kaedah semayang dalam kenderaan. Dia kat kaul punya tu, ada kan, dalam dua kereta tu semayang kan, macam kita semayang dalam ni, dalam kereta api tu lah. Melainkan driver lah, penumpang-penumpang kena lah. Satu kaedah, satu lagi kaedah, semayang menghormati waktu. Maksudnya kita bila kita sampai di apa ni, maghrib tu, singgahan maghrib tu, kita semayang balik, tambah balik, semayang balik Zuhur 4 rakaat, asal 4 rakaat. Macam tu. Dia ada beberapa kaedah. Jadi saya faham tu. Mula tu nampak tak clear sangat. Faham. Jadi satu kaedah kita kena kodok lah, pasal tak sempat kan. Satu kaedah lagi, semayang dalam kenderaan. Kalau driver, dan driver tu pun sendiri pegang steering pun, katalah stuck, jam stuck ni memang tak kodok langsung ni. Dia pun sama. Tapi janganlah, janganlah steering biar orang je. Berganti lah. Tapi kalau alignment tu okey, dia tak lari. Lagipun perlahan sangat. Perlahan. Kalau jam memang perlahan lah. Kan? Kan bila apa kan, tekan minyak sikit depan tu. Ambil salam. Itu satu kaedah. Satu kaedah lagi ialah bila kita sampai, kita buat semayang menghormati waktu tadi. Kalau kita tak ada wuduk, semayang menghormati waktu. Ada wuduk, semayang dalam kan kenderaan. Tiga cara lah, pilih mana satu. Nak tunggu sampai ke tempat ke tempat kita boleh berhenti R&R ke, tapi dah maghrib lah kena jam tadi kan. Dia kodok Zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Yang kedua, kalau kita ada wudu, kita semayang dalam kenderaan. Itu yang kedua. Yang ketiga ialah kalau tak ada wudu, semayang dalam kenderaan juga menghormati waktu. Maknanya nanti bila kita sampai di R&R tu, waktu maghrib tu, semayang semula balik. Ya? Yang memahami waktu nanti niat tu, niat biasa ke niat kadang? Kalau kita ketemu sambil buatlah jamak tu. Boleh lah ya? Tapi menghormati waktu dulu dah tak ada. Kan? Menghormati waktu nama ni. Solat menghormati waktu. Wallahu'alam. Nanti saya akan dapatkan, akan dapatkan satu jawapan yang lebih lengkaplah untuk kita kongsi minggu depan, bulan depan insyaAllah. Kemudian pengertian solat qasar.
jadi kita lanjut ke situ lagi. Soalan itu bagus. Saya cukup soalan itu. Pengertian solat qasar, memindahkan solat daripada empat rakaat jadi dua rakaat. Solat yang boleh dipendekkan jadi dua rakaat ialah solat isyak, zuhur dan asar. Solat qasar ni dia hanya untuk musafir sahaja. Orang yang dalam kesusahan mengerjakan solat fardu pada waktunya walaupun bukan musafir, dibolehkan jamak. Contoh, jurawat yang bekerja, dia masuk pukul 2.30, dia keluar pukul 9. Siapa nak tangguh sembahyang asar maghrib? Maka sebelum dia masuk petugas 2.30 tu, waktu zuhur tu, dia buat jamak dengan asar sekali. Bila maghrib, sebelum dia habis isyak, 9.30 habis, sebelum dia balik, dia singgah di surau hospital, buat sembahyang jamak takhir. Maghrib dengan isyak, isyak 4 rakaat. Zuhur asar 4 rakaat. Tidak ada qasar. Qasar hanya untuk musafir. Orang yang ada kesusahan, susah. Tak boleh nak ni kan, tak boleh dia, tak boleh nak keluar. Contohnya kalau lagi-lagi dia berada di ward COVID-19, dia tak boleh nak keluar. Waktu dia kerja tu, dia kena pakai PPE tu daripada mula sampai habis. Habis dia nak keluar macam mana? Tak boleh. Habis shift dia baru dia boleh keluar. Yang itu memang dibolehkan jamak. Cukup juga ya. Bila kita nak membuat nak pembedahan, katalah kita contoh pukul 9 kan. Zuhur dengan asar belum masuk lagi tu. Jadi waktu tu kita kena solat apa, solat jamal ke, katakan kita tak mesti dia kata kita guru dah selesai kan. Operasi ni dia tengok keadaan. Kita operasi pukul 9. Pukul 9 habis 7 petang contoh lah. Berjam-jam kerut-kerut dalam tu. Contoh lah kan. Contoh. Jadi di situ maknanya kita dah tak boleh nak buat jamak pun sebab dah lajak kan. Yeah, yeah. Sebelum zuhur, habis operation maghrib ataupun isyak contoh. Jadi memang dimaafkan di situ. Maknanya kita tak boleh kita semayang kita qada balik, tapi qada itu tidak fikir berusaha sebab kita tak boleh mengerjakan solat fardu pada waktunya. Bukan sengaja. Tapi kena qada lah. Sungguh macam kita tidur, jaga-jaga tengok dah pukul 7.30. Bukan subuh lagi, bukan isyrak lagi, duha tu weh. Jadi zuhur tu kita, ni subuh tu kita qada lah, tapi tidak berdosa. Pasal bukan sengaja tinggal tertidur. Yalah, malam tadi siapa suruh tengok bola? Tengok bola 12.30 habis 2.30, siapa suruh? Lepas tu rumah kejut, rumah pula tak semayang. Dan masalah dia kata macam ni, pasal kita tempat ubat tidur lah. Ya betul lah, memang sepanjang kita diberi ubat tidur, memang kita akan tidur setengah apa lambat. Jadi kita macam apa pekat ganti balik semayang tu. Tapi tidak dikira berdosa. Masalah pun sebab kita bukan ingat sengaja. Allah Alam. Soalan lain kalau ada, sebelum kita sambung sikit lagi tentang jemaah solat masalah dia. Tak perlu ulang sebab dia masih lagi dalam waktu. Kita dah pasal niat kan? Masih lagi dalam waktu. Maksudnya waktu kita niat itu tak kita ihram tu, kita dalam waktu asar. Belum lagi salat tengah-tengah tahiyat akhir ni. Allahu akbar maghrib. Jadi sembahyang asar kita tu sah tak? Sah sembahyang asar itu. Tapi tengoklah masalah apa yang kita sembahyang hujung-hujung asar tu. Tertidur ke ataupun tengok cerita ni ustaz ke? Cerita ni ustaz start pukul 4, habis pukul 7, 3 jam, 3 CD. Asar pun hujung, habis kan cerita kata ustaz ni. CD pun kan tak ada tunggu. Asar dulu. Ini lajak sampai 3 CD. Alah nak buat asar pukul apa? Pukul 6.55. Bagus. Tengah-tengah pukul 7, tengah-tengah tayang akhir. Allahu akbar. Masuk maghrib. Habis kan lepas tu maghrib tu kan. Tapi ada lagu seri sebab melewat-lewatkan waktu sembahyang, melewatkan solat. Nak tengok cerita ustaz boleh, tak ada masalah tengoklah kat wei. Tapi waktu kena jagalah. Hormat waktu. Lagi-lagi kita dah berusia. Saya pun minta maaf tuan, saya pun